day 4 today. Hari kita nak pergi Namdaemun Market. So sekarang baru keluar. Korea sekarang is 6-7 degrees Celsius. Tak sejuk sangat. Tak ada glove. Tak ada glove. Tu Ellie yang kita ambil gambar sikit hari. Ellie yang sejuk. Macam gelak lama. Dan dulu ada jual telur penyu semua. Namdaemun Market macam Petaling Street. Tak banyak benda kita suka walaupun banyak benda dia jual. So sekarang kita pergi makan dekat Boa, dekat Hongdae. Okay. University dekat Boa Travel House. Jalan-jalan kita tengok macam mana dia punya area. It brings a makan. Sekarang kita nak pergi Han River. Makanan sedap, banyak, mahal sikit, tapi okey lah. Kita just reach Han River. Dia bukan kat sini. That's Han River. Okay, River dah settle. Orang yang nyanyi tadi
Dia dah pakai kain semua. So dia dah sejuk, kita pun dah sejuk. Kita pakai glove balik. So sekarang kita nak pergi. Kita tak tahu nak pergi mana. Maybe nak pergi Myeongdong makan. Again, I thought you are still full. There's always room for food. Ni rumah macam HDB flat. Belakang dia hotel. Depan rumah tu river. Agak-agak berapa dia punya rumah. Tak ke kiri. They decide to follow a cat. Since kita tak tahu nak pergi mana, so kita pergi cat cafe. Habis pergi kat cafe. Sekarang kita nak balik. Kucing-kucing dekat sini semua lawa-lawa. Ha, ni kucing besar ni. Itu kucing yang paling besar kat cafe ada. It's already the end of day 4. So sekarang kita nak balik. So prepare for day 5 tomorrow, which will start early. Yes. Because it takes 2 hours to get to Namdaemun-Han.